AS. Ah, gitu. Ciao dulu sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, assalamualaikum. Bertemu kembali bersama saya, Cik Ain dalam 1 Minute Recipe. Hari ini Cik Ain nak buat resepi menu sahur yang hanya menggunakan 3 bahan sahaja. Okey, resepi kali ini dibahas oleh DG. Korang boleh download MyDG apps dan boleh dapatkan ganjaran pilihan anda dengan MyDG Reward. Okey, sekarang ni Cik Ain ada kurma madu. Just buka je dia. Ha, nampak tak? Cik Ain tak buka lagi, okey? Daripada Yusuf Dahlia. Ta-tang! Just buang dia punya. Haa, biji dia okey. Nanti masuk blender biji dia, tercekik pula dia all sekarang. Okey, so dengan menggunakan fruit lah. Dengan menggunakan food processor, kita just blend je semua, okey? Okey, first yang Ain akan masukkan kurma. Kita akan masukkan 2 sudu besar. Oi, segera. Kemudian kita akan masukkan fresh milk. Okey. Dan akhir sekali Cik Ain akan masukkan ais. Ah, gitu. Okey, untuk bagi drama sikit, Cik Ain letakkan coklat kat sini. So kita akan tuangkan kita punya susu oat kurma tadi. Yummy. So Cik Ain nak letak sikit serpihan-serpihan kurma gitu. Okey. Kita letak kurma. Ha, gitu. Okey, kita dah siap dah Cik Ain punya susu kurma. Senang je nak buat pagi-pagi tu kalau dah malas nak masak ataupun lambat bangun kan. Kita blender-blender ni semua, ha, dah boleh minum, boleh sahur. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak minum lah, eh. Ciao dulu sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Serius, memang sedap. Cik Ain tak minum susu kosong tau, sebab dia macam rasa terlalu berlemak susu kan. Tapi ini Cik Ain boleh minum sebab dia cover dengan kurma tadi. So dia macam rasa dia pun manis sikit lah. Tapi manis kurma lah. Lepas tu dia ada rasa oat. So dia macam memang boleh kenyang, okay? So jangan lupa cuba tau resepi Cik Ain yang senang sangat-sangat ni lah. Okay, bye. Selamat bersahur. Assalamualaikum. Jumpa lagi.